Assalamualaikum semua. Okey, hari ini kita sembang-sembang santai uh, dan kita akan membincangkan bagaimana untuk uh, membuat duit dalam bidang hartanah tanpa anda perlu uh, membeli sebarang hartanah. Ha, macam mana tu? So biasa kita dengar di luar sana kalau kita nak uh, apa ni membuat passive income eh, membuat passive income kita apa ni boleh menggunakan salah satu platform iaitu menggunakan uh, platform hartanah lah, iaitu kita beli, jual balik, jual, beli balik ataupun ataupun kita beli di bawah market value, lepas tu kita buat sewaan uh, ada juga kita pecah-pecah ikut bilik, buat sublet dan ada juga uh, membuat pecah ikut kepala ok, uh, di sini uh, saya uh, akan berkongsi uh, macam mana anda nak buat duit dengan lebih banyak dalam bidang hartanah ni, tapi anda tak payah pun beli beli pun hartanah tu. So jawapannya yang paling ringkas ialah anda menjadi seorang perunding hartanah yang berdaftar. Okey, sedikit uh, apa ni intro uh, untuk perunding hartanah berdaftar ni. Anda perlulah berdaftar dengan uh, lembaga penilaian petaksi ejen hartanah. Okey, anda boleh tengok di sini uh, di website uh, rasmi lppeh.gov.my. So kalau anda tekan button search kat sini, uh, sebenarnya anda boleh lihat okay, search for firm. Uh, so kat sini ada katalah kita biarkan kosong, kita search sahaja. Oh sorry, uh, okay. Kita letak estate agent, C and Property Management. Okay contoh kita letaklah semua negeri kita search. Uh, so kalau anda scroll ni semua ada bermacam-macam agensi hartanah yang berdaftar dengan lembaga penilai perakcijah hartanah ni. Okay. So, kalau anda nak tengok uh, senarai perunding hartanah, uh, anda boleh masukkan dekat sini detail dia. Kalau anda tahu dia punya rent number, real estate negotiator punya number, uh, anda boleh letakkan di sini ataupun anda boleh letak uh, nama dia apa. Uh, letak siapa nama ataupun tahu IC dia, boleh masukkan IC number di sini. Uh, passport, mobile phone number. Uh, ini kalau an, misalkan kata siapa-siapa di luar sana sedang berurusan, dengan perunding hartanah. Jadi anda nak sahkan dia punya detail tu, anda boleh masukkan maklumat uh, rent tersebut dan anda boleh check dia punya apa kesah kesahihan identiti uh, mereka. Okey, uh, selain daripada tu anda boleh search juga untuk yang uh, sebagai apa ni? Uh, estate agent ya yang dah telah berdaftar ataupun PEA, Probationary Estate Agent anda boleh masukkan di sini. okay? Uh, search for members eh. Yeah. Okay, contoh uh, saya sendirilah kat sini mungkin saya masuk saya try type. Ah uh, kan kat situ dah keluar. Saya Erwan Charizal bin Muhammad uh, sekarang uh, di Hebat Realtors. Ah uh, so kita, dari presiden sebenarnya kita boleh nampak uh, kita punya kita boleh a uh, sahihkan dia punya identiti di a uh, laman rasmi uh, lembaga ya. Okey, berbalik kepada uh, bagaimana kita nak dapatkan income dalam bidang hartanah tanpa kita membeli sebarang hartanah. Okey, sebelum tu kita tengok macam mana Uh, pengiraan seorang so, perunding hartanah ni uh, apabila dia menguruskan uh, proses jualan ataupun sewaan uh, macam mana dia generate income daripada situ okey secara mudahnya saya cuba buat video ini secara apa ni uh, secara mudah dan straightforward supaya semua semua segenap lapisan masyarakat senang untuk uh, menerima okey kita untuk memudahkan pengiraan kita buka satu apa excel eh worksheet supaya memudahkan kita membuat pengiraan ha, kita boleh masukkan formula dekat situ okey katalah uh, apabila seorang perunding hartanah ni dilantik oleh seorang uh, penjual hartanah katalah kita ambil contoh uh, sebuah rumah teres dua tingkat uh, di sekitar Lembah kelang Okay, katalah kita jual rumah teres. Okay, sorry eh. Teres dua tingkat. Okay, katalah uh, harga rumah tu berapa contohnya. Katalah bila kita dah nego-nego-nego apa semua, close deal, harga dia RM500,000. Haa, RM500,000. Yang ni pengiraan ni uh, saya buat contoh ni tanpa memasukkan uh, GST lah uh, GST lah GST dah dimasukkan sekarang kita panggil SST Ok katalah kita tak ambil kira SST ya eh. Untuk pengiraan contoh ini Jadi uh, daripada RM500,000 tu kata kita uh, apa ni harga jual Lepas tu uh, kita apa ni kena uh, kenakan fees kepada uh, penjual rumah uh, fees dia sebanyak berapa? Uh, so standard sekarang ni 3% lah. Okay. So kita uh, kira 3% daripada RM500,000 ni berapa jumlah dia? Ha, so, mungkin ni kalau nak mudah kita masukkan formula Yang ni kita kalikan dengan 3% ha, So, kita dapat nilai dari situ Sebanyak RM15,000 Okey, So, kita dah ada formula ni kan ha, So, kita masukkan je berapa value rumah yang kita jual Contohnya, jual rumah RM100,000 Ha, so, fee 3% yang kita collect ialah RM3,000. Ha, so, katalah RM200,000 punya rumah. Ha, so, kali 3%, RM6,000 kita collect. Jadi, ini ialah uh, fees uh, yang kita collect uh, masuk, apa ni, collected fees lah eh, yang kita masuk kepada agensi. Agensi. Jadi, berapa pula claim seorang rent real estate negotiator ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil perunding hartanah. Ha, jadi uh, katalah uh, ini kita ambil contoh eh. uh, agensi ABC. Agensi ABC ni uh, menawarkan uh, contohnya 70% kepada rent uh, di agensi tersebut. Okay. So kita masukkan contoh 70%. Benda ni tak fix. Setiap agensi Uh, dia mungkin uh, kadar peratusannya berbeza-beza. Ada yang 30%, ada 40%, 50, 60, 70, 80, 90. Ha uh, so tah yang saya dengar 100% pun ada. Ha uh, so tu bergantulah agensi tu nak bagi berapa. Uh, tengoklah anda punya apa ni? Uh, qualification anda, anda punya experience. Uh, so ah uh, kat sini kita boleh banding-bandingkanlah antara agensi tersebut setiapnya setiap agensi ada kelebihan dan kekurangan masing-masing mungkin ada agensi yang menyediakan pusat latihan ada yang tak ada training Aa, so benda ni subjektif okey ini hanyalah contoh sahaja ya okey katalah a uh, mm, tadi claim untuk rent. Oh, sorry persen kita buat ni eh ya persen untuk rent tu uh, tadi katalah dia bagi 70%. Jadi berapakah claim untuk rent tersebut? Uh, so kita kalikan lah uh, yang collected fee yang berapa tadi uh, kita collect tu. Uh, lepas tu kita kalikan dengan berapa persen dia dapat agensi tu bagi. Uh, so dalam case ni apabila uh, seorang rent tu Contoh eh di agensi ABC tadi dia menjual rumah yang berharga RM200,000 collect 3% fees so sebanyak RM6,000 akan masuk kepada agensi tersebut. So daripada situ profit sharing yang rent tu dapat ialah 70%. So claim yang dia akan dapat di situ ialah sebanyak 4200 Jadi Inilah sebenarnya cara-cara kita nak dapatkan uh, duit daripada bidang hartanah tanpa kita membeli sebarang hartanah. Okey, itu baru satu kes. Kita ambil contohlah dekat KL Selangor. Eh, KL Selangor rumah landed. Kata kalau rumah landed uh, biasanya sekarang developer dah tak buat dah teres tingkat ni. Jadi kita ambil teres dua tingkat punya contoh pengiraan di sekitar KL Ampang ataupun di Gombak sini. Okey. Biasanya lah rumah korok-korok pun teres dua tingkat pun RM600,000 juga harga sini. Kita tengok berapa. so secara apa ni orang kata ni average lah. Eh, Sepurata lah. Okay, standard untuk rumah dua tingkat di kawasan sini so dia jual, kita ambil contoh RM600,000 kita jual, fees yang dikenakan 3%. Jadi collected fee yang agensi dapat ialah sebanyak RM18,000. Uh, jadi persen tu katalah agensi tu uh, bagi 70% kepada rent tersebut. Jadi 70% ni kita kali pula dengan RM18,000. Jadi claim seorang rent tu ialah sebanyak RM12,600. Okay. Tapi yang ni dia tak apa ni? Uh, ini pengiraan ringkas lah eh. Jadi kita tak ambil kira uh, SST. Sepatutnya sekarang kita ada apa ni? Pengiraan SST tu nanti kita akan buat dalam video yang uh, akan datang. Macam mana kita nak kira SST tersebut. Okey, bagaimana pula kalau uh, ini untuk kes jual. So bagaimana pula untuk kes uh, sewaan? Okey. Katalah sewaan. Katalah sewa kat sini eh. Sewa katalah sebuah kondo sebanyak seribu. Ah sorry. mana dapat seribu kondo. Kita ambil dua ribu lah. Ah, contoh dua ribu kat KL. Sebuah kondo disewa dengan kadar sewaan sebanyak dua ribu ringgit sebulan. Jadi uh, sama juga katalah rent tersebut dia 70%. Sorry. So berapa uh, rent tu akan dapat ialah uh, RM2000 ni kita kalikan dengan percentage dekat agensi tu. Ha, uh, so inilah income uh, untuk seorang rent ni apa boleh dia berjaya menyewakan sebuah unit. Ha, uh, So ini sebenarnya pengiraan yang sangat mudah. Ha kita ada jual, kita ada sewa. So dua tu je. Ha so very straight for forward untuk pengiraan tambah tolak darab bahagi. Dia tak ada apa pengiraan yang complicated di sini. Ha ini sebenarnya adalah orang kata core income anda dapat daripada apa ni scope pekerjaan seorang peguam tanah. Sebenarnya ada banyak lagi Uh, mungkin job-job sampingan uh, ataupun referral-referral yang anda mungkin dapat daripada hasil uh, transaksi tersebut. Uh, mungkin anda referkan klien tersebut apabila dia uh, apa nih uh, menyewa di rumah tersebut ataupun dia membeli rumah tersebut. Uh, mungkin anda ada networking yang bagus dengan kontraktor uh, so nak buat kitchen cabinet. Uh, renovation, uh, mereka semua kat, uh, biasanya dia orang akan uh, memberi profit sharing yang tertentu lah jumlah jumlah tertentu. Uh, so untuk kita sama-sama apa ni close sale. Uh, ada juga yang sambil sambil tu buat apa ni penapisai, uh, apa ada yang buat uh, apa ni insurans untuk MRTT sebagainya. Uh, itu adalah sebagai nilai tambah pendapatan anda uh, sekiranya anda berjaya uh, menjual ataupun menyelesaikan transaksi tersebutlah. Uh, okey ini uh, secara ringkas uh, income yang anda mungkin uh, tidak uh, mungkin tak tahu sebelum ni. Uh, jadi uh, sebenarnya untuk mendapatkan income dalam bidang hartanah ni uh, tidaklah sesusah mana. Sebab katalah anda mengambil pendekatan sebagai pelabur hartanah Sudah tentulah anda perlu mempunyai Apa ni orang kata income yang yang Income yang stabil Sebab dia kena tengok payslip tu Katalah anda pekerja tetap Tengok 3 bulan macam mana Kalau pekerja secara komisen, Income tak tetap Dia akan tengok 6 bulan punya pendapatan Ha, jadi dekat situ anda beli rumah, lepas tu jual dapat income. So nak jual rumah pun katalah rumah tu leasehold mengambil masa yang lama. 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan kemudian ha, anda perlukan keluarkan modal bayar apa ni deposit 10% ha, lepas tu kena ada bayar duit fee lawyer stamp duty macam-macam kan jadi kalau anda nak shortcut nak Cara yang lebih mudah, jadilah perunding hartanah. Anda tak perlu lalui kesemua susah-kesusahan itu. Tak perlu modal yang besar untuk memiliki hartanah. Jadi, anda jualkan rumah orang. Sewakan rumah orang. So, itu sahaja video saya pada kali ini. Uh, diharap anda sekiranya ada apa-apa uh, persoalan yang ingin ditanya Boleh tinggalkan di dalam ruang komen di bawah Apa-apa uh, feedback pun tak ada masalah InsyaAllah saya akan cuba membalasnya Okey, Sekian, terima kasih